Salam sejahtera dan salam Melaka Maju, Fasa 2. Saya Azizul Hanafi, Melaka TV. Kerajaan komited dalam memastikan kesaksamaan gender dinikmati kaum wanita apabila Malaysia mengesahkan Konvensyen Penghapusan Segala Bentuk Diskriminasi terhadap Wanita pada tahun 1995. Ketua Menteri Dato' Sri Insinyur Idris Harun berkata pada tahun 2001 kerajaan meminda perkara 8 dalam kurungan 2 Perlembagaan Persekutuan Khas untuk Wanita dengan melarang warga negara Malaysia dibezakan atas sebab faktor gender. Justeru katanya kerajaan membuat pindaan pelbagai undang-undang bagi memastikan tidak lagi wujud bentuk diskriminasi kepada kaum wanita. Ini terbukti apabila ramai wanita mendapat tempat di pusat pengajian tinggi dalam negara maupun luar negara. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Majlis Sambutan Hari Wanita Antarabangsa 2014 Purple Walk peringkat negeri di dataran Kampung Morton. Sesungguhnya wanita di Malaysia sudah mencapai banyak kejayaan semenjak merdeka 57 tahun dahulu. Ini terbukti dengan pertambahan bilangan wanita yang dilantik memegang jawatan tinggi membabitkan polisi dan keputusan dasar pihak kerajaan dalam pelbagai bidang. Melaka mempunyai bilangan mahasiswi yang ramai di institusi pengajian tinggi awam dan swasta seramai 32,565 orang iaitu sebanyak 55% daripada jumlah keseluruhan seramai 59,547 orang penuntut. Dari segi pencapaian dasar, 30% kaum wanita berada di peringkat pembuat keputusan dalam sektor awam seperti ditetapkan kerajaan pada tahun 2004. Berita selanjutnya. Konvensyen Serantau Pengajian Islam 2014 anjuran KUIM selama 2 hari yang berakhir semalam berjaya mencapai dengan memberi fokus terhadap usaha melindungi kepentingan Ahli Sunnah Wal Jamaah serta Al-Quran sebagai pegangan tetap umat Islam hari ini. Naib Chancellor College Universiti Islam Melaka KUIM, Profesor Emeritus Datuk Wira Dr. Muhammad Yusof Hashim mengajak semua pihak sepakat membendung penularan pelbagai fahaman baharu yang boleh mengancam institusi Islam seperti pluralisme, sosialisme, komunisme dan juga liberalisme yang mendapat perhatian masyarakat global. Muhammad Yusof berkata demikian kepada pemberita ketika ditemui di Majlis Penutup Konvensyen Serantau Pengajian Islam 2014 anjuran KUIM di Hotel Permaisuri MITC. Macam-macam. Ya. Dan satu lagi pula terlampau lembut yang sebut tu. Dua ekstrem lah. Ya. Dua ekstremisme ni. Yang lembut ni itulah LGBT. So, liberalisme. Eh? Liberalisme. Apa lagi? Pluralisme. Ya. Sekularisme. Mempermudahkan agama. Ambil remeh. Daripada 5 waktu diturunkan kepada 3 waktu. Wah, macam tu sekali. Dan baru-baru ni telah di apa tu di diistilahkan sebagai apa tu human rightism. Saya tak yang umat Perdana Menteri menggunakan agama. Saya rasa agama itu kurang tepat lah, ya. Tapi satu fahaman baru human rightism. Hak kemanusiaan, hak manusia, manusia. Ini barat sebenarnya tuan-tuan. Ya? Sahabat saya sebenarnya Kasim Ahmad sahabat saya. Guru saya juga, mentor saya juga. Dah timbul satu perkara lagi pula. Menafikan hadis. Ha? Ini saya kata agama ni bukan satu pengajian apa tu logik, bukan pengajian rasional mencari rasional tidak. Ya? Bukan satu kajian empirical agama ni. Ya? Bukan satu kajian empirical banding. Umat Islam disaran supaya bersatu dalam menghadapi satu zaman yang amat sukar bagi melindungi institusi Islam secara serius. Melalui konvensyen, pelbagai perbincangan serta persoalan tentang bagaimana untuk melindungi syiar Islam secara mendalam bertemakan isu penilaian dan pemerkasaan, rata-rata peserta membincangkan tentang beberapa jenis fahaman yang mengancam institusi Islam.